Okay, assalamualaikum ah. Hari ni kat saya kat masjid ya. Nampak. Dia orang ni. Okay ya. Hari ni saya tidur masjid ya. Macam tu lah. Okay ya. Nampak keluar. Hari ni tidur masjid. Lepas tu pula. InsyaAllah lain kali saya akan buat video lagi ya. Kat kedai macam tu lah. Okay ya. Sebab masjid lagi saya tidur kat masjid pasal ada kenduri. Senang kan, masa pagi bangun tu buat tolong orang. Macam tu lah ya. Tolonglah. Macam tu lah. Nampak tak? Dah siap semua lagi nampak. Lalu senang tolong orang ya. Macam tu lah. InsyaAllah lah ya. Terima kasih lah saya pernah follow saya lah. Macam tu lah. Terima kasih lah bagi semangat follow. Siapa yang beri follow tu semua bagi semangat saya lah. Macam tu lah. Yang boleh follow tu minta semua follow lah ya. Saya jual minyak wangi macam tu lah ya. Sunnah Nabi lah. Saya buat minyak wangi InsyaAllah untuk sunnah Nabi lah. Macam tu ya. Untuk semua sahabat lah ya. Pakai minyak wangi, niat hati apa? Sunnah Nabi ya. Dapat pahala lah ya. Dapat keberkatan ya. Macam tu ya. Rasulullah pun suruh pakai minyak wangi kan, di masjid kan. InsyaAllah kan. Biar terbaik dalam hidup ya. Saya jual minyak wangi pun macam tu lah. Sebab menjalankan sunnah Nabi lah. Macam tu ya. InsyaAllah ya. Yang terbaik ya. Yang terbaik hanya Allah Ta'ala lah. Macam tu lah. Okey ya. Saya sudahilah ya. Jangan baca doa lah ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Okey ya. Assalamualaikum ya. Kalau saya salah silap tu saya minta maaf lah. Okey ya. Terima kasih kepada saya ya. Saya nak tidur ni dulu. Okey, assalamualaikum.